Pelantikan Datuk Hazani Ghazali sebagai Pesuruhjaya Polis Sabah yang baharu dilihat memberi impak positif dalam pentadbiran Polis Kontinjen Sabah. Berbekalkan pengalamannya sebagai Komander Kawasan Keselamatan Khas Pantai Timur Sabah Eskom, Hazani memahami negeri itu secara keseluruhannya. Timbalan Ketua Polis Negara Datuk Seri Akhil Sani Abdullah Sani berkata, pemilihan Hazani untuk memegang tampuk Polis Diraja Malaysia PDRM di Sabah bukan perkara asing kerana rakyat di negeri itu sudah mengenalinya sejak beliau menjawat jawatan sebagai Komander Eskom. Katanya tanggungjawab yang digalas sebelum ini amat penting terutamanya dalam memastikan keselamatan di kawasan zon selamat Timur Sabah sentiasa terpelihara.